nyiarin di sini ialah untuk apa? Membantah janji tidak ditepati. Ini melibatkan nyawa. Kumpul pada hari ini ialah untuk membantah lagi satu projek Barisan Nasional Janji Tidak Ditepati, di mana pada hari ini sepatutnya bangunan kesihatan, jabatan kesihatan ini siap pada 7 bulan 12, tetapi sampai hari ini belum lagi siap-siap. Ini kan dikatakan kerajaan Barisan Nasional sekarang hanya pandai menabur janji, cakap pembangkang menabur janji, tetapi kerajaan sendiri yang menabur janji tidak ditepati. Kita pergi.